18, 14. Sepatutnya kita ada 32 orang. Hari ini baru kita ada 18 orang. Eh. Uh, apa itu? Cikgu-cikgu setiap hari kena hantar pelaporan ke uh, PPD. Okay. Berserta dengan eh uh, nama-nama yang pelajar yang tidak join okey sebelum-sebelum ni pun cikgu dah buat rekod siapa yang tak hadir dan kita nak tahulah apa masalah dia okey harap-harap a uh, 1MB3 dan 1MB2 ni tak ada bermasalah dah tau so, sebabkan a uh, kita dah buat survey masalah gadget tu tidak timbul di kalangan a uh, murid SMKK Okay, semua semua ada gadget sendiri. Nah, uh, kalau tak ada gadget sendiri boleh maklum kepada PKM kemungkinan kita akan bantulah dari dari dari, dari segi cara mana tu uh, kita akan fikir baliklah tapi kita akan bantu sedaya upaya. Nah, eh, kalau kalau dia terdesak sangat tapi rasanya semua dah ada gadget tau Dok kira lah B40 ke B50 ke semua ada gadget tau. Okay, so kita sambung dengan 45 hari ini iaitu uh, nama bab tu adalah jirim. Okay, jirim eh. Uh, jirim ni adalah satu bab yang besar lah. Besar, yang sangat besar. Kita banyak. Kita uh, bab jirim yang awak belajar pada tingkatan satu ni sikit saja. Yang mana bab jirim ni kalau awak sambung lah dalam bidang fizik lah. Dia ada satu kos nama dia uh, science material science bahan uh, dia kita akan belajar pasal jirim saja sains bahan Okay, meluas sebenarnya okay. okay, apakah yang dimaksudkan dengan jirim uh, jirim dalam alam uh, jirim dalam alam alam dalam jirim uh, Okay. jirim ni boleh didefinasikan sebagai semua benda yang mempunyai jisim dan ruang. Okey, kalau kita tengok sini, di definisi ini sebagai semua benda yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Okey, dia tak kira apa-apa pun, dia ada jisim, dia boleh memenuhi ruang, dia dikategorikan sebagai gi, jirim. Uh, Dok kira lah dia udara. Udara memenuhi ruang kalau kita masuk dalam botol. Uh, kita tekan-tekan-tekan-tekan udara itu akan mengembangkan botol, so dia memenuhi ruang. Okay? Uh, lagi apa lagi? Uh, meja di sekeliling kita ada meja, ada kayu, ada kalkulator, semuanya ada jisim dan dia boleh memenuhi ruang. Okay? So benda-benda tu adalah jirim. So awak boleh tak fikir. Uh, objek apa yang tidak dikategorikan apa benda yang tidak dikategorikan sebagai jirim Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Bagi contoh salah pun tak apa. Kita tak rasa. Uh, sebab buka mic tu uh, jawab seorang. Yang tak ada jisim atau muka bumi ni Awak uh, dia tak ada jisim. Tak ada jisim pun. Ha. Uh. Angin je uh, Angin? Angin tu kategori udara. Bila dia kategori udara, dia ada jisim. Ha. Uh, angin ada jisim. Uh, apa benda yang uh, hmm. tak ada jisim. Tak ada jisim, Paling obvious sekali kita, Dengan kedudukan kita sekarang ni Kita nampak cahaya cahaya Boleh tak kita ambil cahaya Kita timbang boleh tak? Tak nah. Tak boleh So salah satu dia adalah cahaya Lagi bayang-bayang Bayang-bayang ha, bukannya uh, uh, tak, ada ji, j, tak ada jisim Dia, bu, dia bukan kategori jirim uh, Bayang lagi Apa lagi? Bunyi uh, Bunyi ha, Tak ada bunyi uh, lagi api tu ha? api ha, api ya ha, api tu kategori cahaya jugalah ha. ha, okay. lagi uh, apa perasaan ha, perasaan ada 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 di tak ada tak ha. so uh, dia bukan bukan jira lagi kita uh, rasa uh, so benda-benda gitulah yang bukan jirim tapi yang berada di sekeliling kita kebanyakannya adalah jirim okay, telefon ke mouse ke laptop ke semua dia mempunyai jirim dan memenuhi ruang ok semua benda hidup termasuklah manusia manusia, tumbuhan, haiwan dikelaskan sebagai jirim ok benda bukan hidup seperti air, tanah, batu, udara juga dikategorikan sebagai jirim. Uh, nampak So dia ada uh, setiap uh, bahan yang, yang dikategorikan sebagai jirim ni dia ada uh, terdiri daripada zarah-zarah halus, nama dia atom ataupun molekul yang bercantum uh, dan dia, dia membentuk suatu benda. Okey, sifat uh, fizikal yang dapat kita kenal pasti dia ada tiga bentuk sifat jirim ni. Yang pertama solid. Solid tu adalah purple -pe, pe pe jal. Pastu liquid ni adalah ce dan gas. So tiga tiga bentuk dia wujud atas muka bumi ini. Tiga bentuk dia wujud atas muka bumi. Uh, banyaklah dia dia maksudnya dia akan kita akan jumpai dia ada setengah benda tu kita jumpa dalam keadaan cecair ada setengah benda tu kita jumpa dalam keadaan apa ada setengah benda tu kita jumpa dalam keadaan gas tapi dia boleh dok bertukar-tukar bentuk boleh ha saya jawapan dia boleh contoh kalau macam kita jumpa besi dalam keadaan pepejar tau boleh dok kita nak suruh dia jadi cecair boleh kita kena panaskan dia panas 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 panaskan dia sehinggalah pada takat lebur, dia akan mencair dan membentuk cecair. Tahu? Uh, kita jumpa cecair. Uh, air contohnya. Kita buka uh, kepala paip tu, keluar air. Boleh tak air tu kita nak suruh dia jadi pepejal? Boleh. Kita masukkan dalam peti ais. Okey? Dan kita beri sehingga dia takat beku. Itu so, dia akan membeku. So, kita keluar dia bentuk dia pepejal eh uh, daripada cecair tu juga uh, kita tak dia di cecair kita nak susut jadi gas boleh kita panaskan dia panas, panas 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 sehinggalah dia mendidih dan dia akan bertukar menjadi wap. Ah uh, so benda-benda tu uh, kita boleh lihat dalam bentuk tiga uh, tiga keadaan pepejal, cecair dan gas. Okey. Uh, sifat-sifat uh, fizik bagi jirim cecair yang berbeza mempunyai takat didih yang berbeza okey uh, bukan takat didih yang sama eh. So, air takat didih dia lain, minyak takat didih dia lain, uh, uh, apa, uh, air garam pun takat didih dia lain, ya, macam tu Okay, sebab tu kita kena, kalau kita nak masak, kita kita nak menggoreng-goreng, kita tak guna air, kita guna minyak. Sebab so, apa? Minyak ni yang pertama dia tu uh, muatan haba tentu dia rendah dia cepat panas okey bila dia cepat panas uh, haba yang disebarkan tu lebih cepat okey lepas tu uh, dia takat didih dia tinggi ah uh, kita panas wow, tinggi pun dia tetap uh, dengan cecair dia tak dia tak meruap menjadi gas bukan dia tak meruap tak tak sampai suhu dia lagi kalau sampai suhu dia barulah dia akan meruap menjadi gas okey Contoh takat didih bagi air adalah 100 darjah Celsius. Ini 100 darjah Celsius. Yang normal lah. Air yang normal adalah 100 darjah Celsius. Okey. Lagi sifat-sifat uh, uh, fizik bagi jirim. Pemegang periuk diperbuat daripada bahan penebak haba seperti plastik. Uh, kalau kita tengok kalau kita guna goreng, kita, kita goreng guna guna kuali kan, dia ada telinga kuali tu. Biasanya telinga kuali tu diperbuat daripada uh, plastik. Apa tujuan dia? Uh, plastik ni adalah penebat haba yang baik. Jadi kalau dia pan kuali tu panas, kuali tu panas tapi dekat pemegang dia tu masih lagi sejuk. So kita boleh pegang dan angkat pada bila-bila masa. Kalau kita guna besi juga, uh, dia akan uh, dia akan panas sekali dengan periuk tu. Maka kalau kita pegang uh, periuk tu memang uh, um, melecur lah tangan kita. Uh, tu sebab dia. So uh, kalau dalam fizik singkatan lima dia ada satu uh, satu soalan tu untuk pengubah suaian. Maksudnya dia beri satu alat dia kata alat ni tidak berfungsi dengan baik contohnya. Lakukan pengubah suaian. Uh, jadi kalau uh, ikut taksonomi Bloom uh, saintis yang buat kajian pasal pembelajaran manusia tu dia kata kalau seorang murid dia belajar dia dapat lakukan pengubahsuaian pada suatu alat dia dikira band 6lah tu. Uh, so kalau awak boleh boleh uh, dengan ilmu yang ilmu sains yang awak belajar awak balik rumah O oh, tengok er uh, perikut awak ni eh uh, panel ni kena kena ubah suai sikit ni. Ha. Uh. So maksudnya awak boleh mereka cipta dengan menganalisis, uh, maksudnya awak dah berada pada tahap nombor uh, band 6 tu. Lah. Uh, awak punya ilmu sains. Ha uh, gitu. So uh, itulah tahap uh, apa kita punya matlamat dalam pembelajaran KPM ni dia nak awak boleh sampai satu tahap boleh mencipta mencipta sesuatu yang baru sebab tu kalau siapa-siapa ada idea contohnya tingkatan satu ni mungkin banyak idea kalau dia nak masuk suatu pertandingan inovasi ke reka cipta ke banyak pertandingan kalau siapa nak masuk boleh bagi tahu saya kalau dia ada satu alat dia boleh oh saya boleh cipta satu alat untuk membantu orang buta Uh, makan Apple, contohnya. Uh, ada satu, awak boleh cipta satu alat tu yang uh, bantu uh, orang buta, orang OKU ni, pakai Apple boleh buang kulit dia, kupas kulit dia, tanpa melihat. Oh, uh, tu hebat. Ada. Uh, pada tahun 2013, uh, ada seorang OKU dia menang pertandingan inovasi peringkat uh, antarabangsa awak tahu tak dia, dia cipta benda uh, dia cipta satu sink, sinki, sinki tu orang basuh tangan tu uh, sinki tu boleh laras, maksudnya kalau orang uh, budak pergi uh, sinki tu pun akan turun, turun jadi rendah jadi budak tu pun boleh basuh tangan lepas tu kalau orang tua pula uh, bila tekan swish dia pun naik uh, tinggi, orang, orang tua boleh basuh tangan budak tu boleh menang peringkat antarabangsa boleh buat uh, singki saya so, mana tahu awak boleh cipta lagi hebat tak right? uh, kalau ada siapa-siapa ada idea nak buat tu boleh bagi tahu saya kita daftar masuk pertandingan inovasi uh, okay. seterusnya so, sifat-sifat uh, fizik jirim juga okay. Periuk diperbuat daripada bahan konduktor haba seperti logam. Uh, kalau perhatikan periuk ni, dia buat daripada bahan uh, logam yang cepat panas. Uh, cepat panas. Sebab apa? Kita nak masuk, kita nak kalau boleh nak masuk tu uh, cepat. Jadi guna bahan yang cepat panas supaya uh, lepas tu uh, kalau kita guna uh, periuk uh, clay pot tak? Lah. Boleh tak guna clay pot nak masuk? Boleh. Tapi kita nak masuk tu sangat lama. Kena tunggu nak gelegok uh, tapi kelebihan kalau masuk dalam clay pot dia lambat panas dan dia juga lambat sejuk kalau kita buat sup dalam clay pot tu uh, sehari tu clay pot tu masih panas lagi uh, dia lambat panas lambat sejuk tu sifat bahan Okey, dia ada muatan haba tentu dia panggil Okey, muatan haba tentu yang tinggi uh, menyebabkan sesuatu bahan tu lambat panas bila dia panas dia lambat untuk sejuk uh, itu. Okay. okay, lagi sifat-sifat uh, jirin juga, uh, contoh dia boleh melarut dalam air. Kalau kita tengok uh, gula, kita letak dalam air panas, dia pun melarut. Boleh tak kita letak dalam air sejuk? Boleh, dia akan larut tapi lam, lambat. Okay, maksudnya air panas tu adalah pemangkin. Pemangkin ni maksudnya dia mem mempercepatkan kadar dia. Haa. Uh, kadar pengubah berubah bentuk ni. Uh, kalau air panas kita letak uh, uh, gula sekejap aja dia melarut uh, berbanding dengan aisjuk uh, tu sifat ya eh? okey lagi sifat-sifat jirim lagi uh, takat lebur takat lebur ais ialah suhu tetap ketika ais berubah menjadi cecair pada tekanan tertentu uh, tak payahlah uh, takat lebur ke takat didih ke dia adalah sama katakan takat didih ais seratus, 100 sepanjang mendidih tu suhu dia satu je sehinggalah dia bertukar menjadi wak baru dia berubah suhu pula uh, sama juga dengan ais ais dia akan melebur pada suhu kosong sehinggalah semuanya dah melebur barulah dia meningkat jadi satu darjah celsius dua tiga empat uh, sehinggalah mencapai suhu bilik iaitu berlakunya keseimbangan terma gitu kan ya okey sifat-sifat uh, kimia. Tadi sifat fizik, sifat uh, apa beza sifat fizik dengan sifat kimia? Sifat fizik ni kita boleh nampak daripada ais melebur menjadi cecair, kita nampaklah. Lepas tu uh, gula melarut dalam air, kita nampak. Uh, so kalau sifat kimia pula benda yang kita tak nampak, uh, benda yang kita tak nampak. Okay. Uh, kita nampak tu fizik, kalau di sebalik tu adalah kimia. Okay, sifat kimia suatu bahan menunjukkan tindak balas, sesuatu bahan itu berubah menjadi bahan yang berbeza bahan yang berbeza, contoh kalau kayu kayu, kita uh, ambil, kita bakar bakar dia pun terbakar, jadi warna hitam uh, masa itu tak jadi kayu lah dia jadi benda lain uh, yang telah terbakar Okey, sifat kimia bergantung kepada tindak balas yang berlaku terhadap sesuatu bahan So dia tak boleh berfungsi sebagai kayu dah bila dia dah terbakar. Dia dah berubah sifat kimia dia dah berubah. Okay. Sifat kimia ni dia tak boleh kembali lah. Macam uh, ayam. dah ayam kita masuk. Kita goreng dia. Dia pun berlaku perubahan kimia pada ayam tu. Boleh tak kita nak dapatkan ayam tu balik? Oh, uh, betul. bentuk daging. Tak boleh dah. dia dah masuk dah. Dia dah berubah sifat dah tak boleh nak kembali dah. Kalau perubahan fizik dia boleh kembali. Ha, dia boleh kembali uh, ke bentuk asal. Contohnya kalau cecair yang jadi ais, dia jadi pepejara. Boleh tak kita nak jadi air balik? Boleh kita. Kita kita tunggu dia cair. Ya, ya. Yeah, ya. Yeah. Okey, sekejap eh. Oh. Uh. Okay. Uh, tu beza sifat kimia dan sifat fizik. Okay. Uh, fizik boleh berubah balik. Nak no, ke asal berubah balik. Kalau larutan garam tak kita masuk dalam air. Kita put uh, garam tu larut. Boleh tak kita nak dapatkan balik garam tu? Oh, garam tu katakanlah uh, banyak kita masuk dalam air dia pun larut. Kita nak balik ke garam tu boleh tak? Boleh. Uh, dengan kita keringkan air dia. Kita letak bawah tu, cahaya matahari tu, lama -lama ke. Lama-lama dia akan kering dan garam tu ada berada pada bawah. Kalau uh, katakanlah satu bekas ni, ada air, kita letak garam, garam tu melarut Lepas tu kita nak uh, balik garam tu, kita letak di bawah sinaran cahaya matahari. okey, ni matahari. Lepas tu, uh, air tu kering, tinggallah garam bawah ni. Kita boleh dapatkan balik. Itu uh, sifat fizik, sifat kimia dah terjadi. Macam kita masuk apa semua, dia tak boleh kembali lah. Uh, kita masukkan garam dalam sup. Kita nak balik garam tu, tak boleh lah. Uh, dia dah berubah sifat kimia. Dia bertindak balas dengan benda lain, dengan ayam, dengan uh, tu jadi benda lain. Itu uh, sifat kimia. Okay? Uh, sama juga kalau kita tengok pada pada suatu objek uh, apa? Uh, logam. Log kalau kita biarkan lama-lama dia -lama, akan berkarat. Berkarat tu sebenarnya tindak balas kimia yang berlaku antara udara, air dan bahan uh, logam tu. Uh, dia mesti tindak balas. Uh, kalau nak balik logam tu dah tak boleh dah. Uh, kalau kita bubuh a uh, minyak anti anti karat pun sebenarnya dia menghakis dia. Dia buang hot luar yang dah dah bertindak balas tinggalkan dalam saja. Lama-lama jadi semakin nipis, semakin nipis, semakin nipis. Uh, sebab pengaratan ni adalah uh, disebabkan oleh tindak balas yang berlaku. Uh, tindak balas yang berlaku. Eh? Okay. Uh, lagi kalau kita tengok petrol, dia mudah terbakar tau. Kita le le dekat dengan api, dia akan terbakar. Jadi boleh tak kita nak petrol tu balik? Uh, tak boleh dah lah. Uh, sebab dia dah berubah sifat kimia dia lah. Uh, tak boleh nak kembali dah. Okey. Uh, Bahan-bahan kita boleh kelaskan mengikut ketumpatan, takat lebu, takat didih dan ketelarutan. Okey, contohnya kalau awak ni uh, apa ada adik-adik ke mu ayah ke yang kerja Petronas contohnya. Dia gali Petronas ni dia gali uh, dia gali dalam tanah. Okey. Dia jumpa satu cecair. air. <coughs> petroleum ni panggil ha, cecair tu berwarna hitam hitam pekat dalam satu petroleum tu katakanlah dia jumpa satu bekas ni okay? cecair tu warna hitam warna, -warna hitam ya yeah. warna hitam eh Okay. dalam cecair yang berwarna hitam tu ada banyak jenis mie, minyak kita ada minyak petrol <tuh> gas gas hot masuk gas bu, uh, yang kita masuk uh, butana dia bagi tak gas lagi uh, dia ada diesel dia ada apa lagi uh, dia ada kerosin dia ada Uh, apa tu uh, ala berapa dia panggil tar uh, tar yang buat jalan tar tu uh, dia adalah sebenarnya tahik kepada uh, petroleum uh, tar, kerosin, semua dah so jadi macam mana uh, gas petroleum yang berwarna hitam tu dia boleh pisahkan antara petrol, gas, diesel kerosin Uh, dia nak ambil macam mana okey jadi bahan-bahan tu dia ada sifat kimia yang tersendiri ataupun sifat fizik yang tersendiri contohnya petrol takat lebur dia eh, ataupun takat didih dia tak sama dengan a uh, takat didih diesel uh, sebab tu kalau dalam uh, dekat pemprosesan minyak dekat Petronas tu kalau pergi dia ada satu uh, benda pula benda bentuk bulat tinggi gitu Uh, sini sini sute sini sute okey sini sute eh uh, lauk dia dekat dekat paka tu lah, okey lauk nampak satu mendeku buah putih gitu lah. Seben sebenarnya setiap kubah tu dia ada tempat pemprosesan contohnya sini nak proses petrol sini nak proses gas sini nak proses kerosi Setiap ni dia ada batang paik, batang paik yang melalui. Okey. Uh, benda tu dia uh, contohnya petrol uh, 1000 darjah Celsius tak? 1000 darjah Celsius. Uh, okay. okey. Minyak uh, pet, uh, petroleum ni mari di salur sini. Sini ni suhu 1000 darjah, uh, darjah Celsius. Jadi uh, petrol petrol saja yang akan mendidih. Su dia akan bertukar menjadi. Ah uh, so Uh, hot hak tak mendidih tu dia akan lalu lagi. Uh, pergi ke sini. Sebab kat gas ni katakan gas ni uh, dia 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 mendidih pada uh, 2000 pula. Uh, contohnya 2000 darjah Celsius. So dia lalu sini 2000 darjah Celsius gas tu akan keluar. Uh, gas akan keluar. So lalu lalu sini uh, 1500 contohnya 1500 darjah Celsius. kerosin uh, kerosinnya akan keluar. Ah uh, gitu. Itu uh, cara dia nak mengasingkan petrol, uh, uh, mengasingkan uh, apa komponen-komponen yang ada pada uh, petroleum. okey uh, okay, itu cara dia. Okay, kalau kalau katakanlah uh, awak ma awak masuk uh, teh, tak wa teh, uh, letak sebut teh dalam uh, gelas. Okay masuk sebut teh dalam gelas lepas tu awak kacau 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 kacau, kacau, kacau. Uh, teh tu melar teh tu uh, penuh dalam dia ada ada uh, air teh tu ada sebut tu macam mana kita nak asingkan dia kita nak air teh saja sebut dia tak boleh uh, kita boleh guna kaedah penapisan ataupun turas kita guna turas uh, kita uh, Percubuh dalam penapis, so dia akan ambil bahan yang kasar-kasar sahaja. Itu uh, kaedah kita nak mengasingkan sifat-sifat uh, fizik. Uh, okay. Lagi, kalau kita nak asing, kita boleh guna kaedah ketumpatan. Contohnya, uh, air dengan minyak telah bercampur. Kita nak asingkan balik. Uh, air lain. air. Air, kita letak, uh, kita nak kita nak asing daripada minyak tu. Okey, jadi antara minyak dengan air ni dia ketumpatan dia berbeza kalau kita perhatikan minyak berada di atas daripada air. Minyak berada di atas pada air. Air duduk di bawah. Okey, jadi kita kena guna suatu alat nama dia uh, apa tiup tiup uh, ketumpatan okey kita boleh keluarkan dia. Okey, kalau dalam makmal ada satu alat kita boleh guna. Okey. Ni contoh bahan-bahan yang dikelaskan mengikut ketumpatan. Okey. Gli lebih kalau gliserol dengan air, gliserol duk bawah, air duk atas. Kalau petrol dengan mercury, mercury duk bawah, petrol duk atas. Kalau pasir dengan air, pasir duk kat bawah, air kat atas. Minyak dengan gabus, minyak kat bawah, gabus kat atas. Uh, kalau minyak dengan air, air di bawah, minyak di atas. Uh, okay. Uh, ni hak saya cerita tadi, takat lebur dan takat didih. Okay. Sampai teruk tadi. Okay, kalau kalau, kalau tengok ni. Kan? Takat didih bagi air, seratus. Kalau alkohol, alkohol tu uh, macam ke dah. Uh, Arak tu, uh, dia uh, takat didih dia tujuh puluh lapan. Okay. Kupram tinggi takak didih dia. 2,562. Oksigen negatif 183 takak didih dia. Uh, negatif maksudnya suhu yang sejuk pun dia boleh mendidih oksigen. Uh, okay. Atau keterlarutan ialah kebolehan suatu bahan untuk melarut dalam pelarut dan membentuk larutan. Keterlarutan sesuatu bahan bergantung pada ciri-ciri fizik dan kimia bahan larut dan pelarut. Oleh sebab bahan yang berbeza mempunyai uh, kebolehan melarut yang berbeza, jisim yang boleh dikelaskan mengikut keterlarutan bahan. ciri eh. Kiring, kan. Contohnya kita melarutkan gula pelarut dalam air kopi. Uh, gula tu bahan larut dan air kopi pelarut untuk diminum. Uh, tu. Tu kategori dia. Okey. Ha ni kata larutan. Okey, itulah cara kita nak bezakan antara bahan-bahan tak di okey, takat lebur, takat didih. Uh, ha okey. Itu dia. Okey, baik. Uh, cuba tengok buku teks muka surat buku teks muka surat berapa? Jelas. Okey, muka surat 144. Ada tak buku teks sekarang? Ada. Eh, ada. Eh? Ada ya. Cuba tengok. Okey, cuba tengok praktis formatif 5.1. Okey, jom sama-sama kita jawab eh. Okey, yang pertama, berikan lima contoh jirim yang berada di sekeliling anda. Okey. Siapa nak jawab ni? Contoh. Dia nak lima. Hmm. Cepat. Saya. Ha, cuba ya? Ha, apa? Air. Tanah. Okay, batu, Air, tanah. Batu. Um, udara. Udara. Batu. Besi. Hmm. Tak api tau. Manusia. Ha, manusia. Okey, simple je. Uh, tak, betul tu. Lagi satu kalau nak mudah bila tengok sekeliling kita pembaris, pen, pensel, kalkulator, telefon, kamera, laptop. Ha, tu kategori jirim lah. Contoh. Okay. Yang nombor dua. Apakah dua sifat bagi jirim? Uh, apa sifat bagi jirim? Dua contoh. Eh dua uh, sifat. Apakah dua sifat jirim? Ha? sifat, sifat, yeah. sifat, sifat kimia, sifat fizik dan sifat kimia. Uh, dia ada sifat fizik, sifat kimia. Sifat fizik ni kalau kita nampak, okay? Contoh, keadaan dia pepecah cecair gas uh, tu kita nampak uh, kimia dalam dia, di sebalik uh, tersirat dalam tu. Kalau sifat uh, dia berasid ke uh, kita tak nampak, okay? dia beralkali ke Itu sifat-sifat kimia eh okey yang ketiga adakah semua hidupan ialah jirim terangkan pendapat anda hidupan hidupan ah uh, hidupan ni uh, manusia binatang tumbuhan jirim ke tak ya yeah. ya yeah. semua hidupan adalah ji jirim. Uh, kerana pendapat kita semuanya mempunyai g ji, g uh, dia mempunyai g sin. Okey. Saya nak tanya jin, jin, jin ke, syaitan ke, hidupan ke tak? Kehidupan. Uh, hidupan dia tu, dia hidupan. Hmm. Tapi hidupan. Dia Ha. Tapi dia tu Adalah Ilmu Spiritual Yang panggil, panggil ilmu kerohanian Okay Jadi dia tak tergolong dalam kehidupan Sains ni Biasa kita tengok hot just money sahaja Okay uh, Kalau Ruh-ruh-ruh tu uh, Kita uh, Kita tahu dia kehidupan Tapi dia tak tergolong dalam golongan eh uh, hak kita belajar sekarang. Okey. Waktu kita kena belajar dalam uh, agama, deh. Right? Jadi hak kita jawab soalan ni kita hak berada pada pada hak kita nampak saja, deh. Right? Okey, yang keempat. Sarah meneleng menelangkup sebuah uh, bikar kosong. Uh, ke dalam sebuah besen berisi air. Sarah mendapati bahawa air tidak masuk. Uh, tidak dapat memasuki bika sepenuhnya. Apakah kesimpulan yang boleh dibuat daripada pemerhatian Sarah? Uh, dia dia terlungkup lepas tu uh, dia pun tekan uh, dalam air. Diperhatikan ada air masuk tapi sikit je. A ada lagi uh, ruang kosong ruang kosong, uh, maksudnya ruang udara dalam tu sebab apa uh, sebab apa kesimpulan yang boleh dibuat uh, so dia nak, tu ada gambar otak tu maksudnya soalan ni adalah soalan kebak, soalan yang perlu awak berfikir uh, okey sebab apa siapa tahu Ha. Cepat, Pak, awak. nak jawab. Oh, senyap dah eh. <laughs> Di belaka? Ah, cepat. Siapa nak jawab ni? Cepat, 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 cepat. Sebab dalam bekas tu mengendarat ada udara. Ha. Ha. ada udara. Udara ialah Uh, udara ialah jirim. Jirim ni dia adalah uh, uh, bahan yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Jadi uh, udara uh, berad udara yang terperangkap pada bika dalam bika tu telah memenuhi ruang uh, rap dan dia tidak membenarkan air untuk masuk. Uh, itu adalah kesimpulan dia. Kesimpulan di sini adalah udara ialah girin dan mem uh, mempunyai jisim serta memenuhi ruang uh, tu mas tu kesimpulan yang kita boleh buat nah, dia ada ruang dia kena khaskan ruang pada dalam bika tu supaya udara saja ada benda lain tak boleh masuk okey nyatakan perbezaan antara sifat fizik dengan sifat kimia okey uh, apa perbezaan antara sifat fizik dengan sifat kimia Sifat fizik ni adalah sifat yang uh, boleh diperhatikan menggunakan mata kasar, manakala sifat kimia uh, adalah sifat yang tidak dapat diperhatikan, uh, tapi boleh uh, diketahui dengan kesan-kesan dia. Contoh kalau uh, sifat kimia dia adalah berasid kalau dia kena pada uh, sesuatu objek dia akan menghakis, okay? ataupun dia mempunyai rasa yang masam tak uh, kalau tu tu sifat antara sifat-sifat uh, uh, beza antara sifat fizik dan sifat kimia boleh ha boleh untuk hari ni boleh ke boleh okay, bagus jadi uh, awak punya tugasan adalah uh, buku sains proses skill muka surat ada berapa orang ni 20 23 orang oh 23 18 32 23 oh sembilan orang tak ada okey Okey, uh, muka surat 65 Science Process SK muka surat 65 dengan 66. 65, 66, 67. Boleh, isi empat kosong saja. Boleh ke, boleh. Ha, siap, ambil gambar atau Telegram ke saya, boleh? Le, le, le. Saya nak tanda Lepas tu saya atur mula kau Ya Boleh Beres Beres aku Okay uh, Jadi uh, Setakat itu saja Untuk hari ni kita jumpa lagi Pada hari Khamis uh, Kelas kita sampai pukul 1.30 So masa ni lah untuk awak Jawab uh, Jawab Dan Snack gambar hantar pada saya. Boleh? Boleh. Boleh go, boleh go. Ha, uh, okay, eh, bagus. Dah budak datang satu ni bagus. Ha. Okey, jangan jangan keluar lagi. Saya nak ambil gambar stepping. Kena buat laporan dah hmm. ni. So presenting. Ya, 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 Buka kamera boleh? Buka kamera nak tengok. Oh, bagus. Ya. Alhamdulillah. Sebab ambil gambar sekali kita tutup lah. Okay. Oh, wow, oh, panjang-panjang lah ke orang rambut. Tak dah nak kerak pasang. <laughs> okay. Okay. Hal -hal lain tu ada dah the uh, passing tak ada dah okey terima kasih itu saja wallahu kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah al as